Master Roro dan Master Tarsono. Pira-pira? 32. Terlalu tahu. Dua empat. Tiga empat. Pindah bola 53. Enam tiga. Pindah bola 46. Empat tujuh. Pindah bola 75. Tujuh enam. Out. Enam delapan. Enam sembilan. Sembilan tujuh. Sembilan delapan. Sembilan sembilan. Sembilan sepuluh. Yus sepuluh sepuluh. Sepuluh sebelas. Set pertama dimenangkan Master Tarsono. Skor besar. Set kedua 0-0. Satu nol. Satu satu. Dua satu. Out. Pindah bola. Satu tiga. Dua tiga. Pindah bola. Empat dua. Lima dua. Dua enam. Dua tujuh.
28 pindah bola. 82. Sembilan dua. 2-10. 3-10. Game set kedua dimenangkan Master 0-0. 1-0. Satu satu. Dua satu. Pindah bola. 2-2. 3-2. 2-4. 2-5. 6-2. 6-3. Masuk. Pindah bola. 3-7. 3-8. 8-4. 8-5. 5-9. 6-9. 10-6. 10-7. 10-7. Keluar game set ketiga dimainkan Master Tarsono.